Jadi alhamdulillah pada pagi yang mulia ini dalam masjid yang mulia ini kita akan memulakan sebuah kitab yang baru yang dinamakan dengan kitab Bisyaratul Amilin wa Nadharatul Ghafilin. Ini membahaskan tentang masalah at-targhib wa tarhib, menggemarkan untuk kita melakukan ibadah dan memberi peringatan, menjauhkan kita daripada melakukan maksiat. Kitab ini karangan bagi Al-Alim Al-Allamah Al-Syekh Ahmad Al-Fatani. Siapa dia Syekh Ahmad Al-Fatani? Ulama besar tanah Jawi kita. Kalau nak segera kenal dengan dia, dia adalah guru bagi Tok Kenali Kelantan. Jadi Syekh Ahmad Al-Fatani adalah guru bagi Tok Kenali Kelantan dan dia ulama yang besar. Bermastautin di Makkatul Mukarramah. Banyak dia mengkadirkan anak murid. Seluruh tok guru pondok zaman tu semuanya anak murid bagi Syekh Ahmad Al-Fatani. Masuklah Tok Kenali, Tok Seleho dan sebagainya. Dimulakan kitab dia dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Kerana apa dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim? Yang pertama kerana mengikut aturan Al-Quran. Al-Quran dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim ila akhirih. Jadi kerana Al-Quran memulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim disusuli dengan Alhamdulillahirabbil alamin, maka tuan kitab kita pun meniru peraturan Al-Quran. Yang kedua kerana beramal dengan hadis Nabi SAW, kullu amrin dzibalin la yubda'u bil basmalati fahuwa aqta' wa fi riwayatin fahuwa abtar wa fi riwayatin fahuwa ajzam. Setiap pekerjaan yang dianggap penting dalam agama yang tak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka pekerjaan itu dianggap sebagai kurang barakah. Maka sebab itulah dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Lagi pula Nabi bersabda, Al-basmalatu fatihatu kulli kitabin. Nabi kata, Al-basmalatu fatihatu kulli kitabin. Bermula basmalah itu adalah pembuka Fatihah, yakni pembuka bagi keseluruhan kitab. Dalam hadis yang lain Nabi kata, Bismillahirrahmanirrahim miftahu kulli kitabin. Bismillahirrahmanirrahim adalah kunci bagi keseluruhan kitab. Jadi kita maklum, segala kitab yang Allah Ta'ala turunkan di dunia ada 104 buah kitab. 100 dalam bentuk suhuf, 4 buah dalam bentuk kitab. 100 dalam bentuk suhuf. 60 suhuf diturunkan kepada Nabi Allah Syith alaihi salam. 60 suhuf diturunkan kepada Nabi Allah Syith alaihi salam. 30 suhuf diturunkan kepada Nabi Allah Ibrahim. 10 suhuf diturunkan kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. 4 buah kitab, Taurat, Injil, Zabur, Furqan, Al-Quran. Jadi keseluruhan 104 buah kitab semuanya dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Cuma Al-Quran didatangkan dalam bentuk bahasa Arab dengan nama Allah Bismillahirrahmanirrahim. Taurat dengan bahasa Taurat, Zabur dengan bahasa Zabur, Injil dengan bahasa Injil, dengan bahasa yang berbeza tapi makna sama, iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Dan kata Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu, inna awwala syai'in kutiba fil lauhil mahfuz Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya awal-awal perkara yang ditulis di Lauh Mahfuz adalah Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bahasan basmalah ini adalah satu perbahasan yang panjang, satu perbahasan yang agak panjang, sehingga kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, jikalau aku hendak membahas haraf ba yang ada pada basmalah, nescaya akan ditanggung oleh 70 ekor unta. Maknanya perbahasan basmalah ini satu perbahasan yang panjang.
Pada peringkat permulaan, Nabi menulis bismillah dengan bismikallahumma. Pada permulaan Nabi tulis, yakni Nabi utuskan surat mengarahkan sahabat tulis kepada raja-raja dengan bismikallahumma. Kerana pada ayat yang pertama diturunkan pada Nabi, Iqra' bismi rabbika. Gitu kan? Iqra' bismi rabbika. Jadi pada permulaan Nabi tulis, Nabi arahkan sahabat tulis untuk diutuskan surat kepada raja-raja bismikallahumma. Kemudian turun ayat bismillahi majreha wa mursaha. Bismillahi majreha wa mursaha, maka diubah menjadi bismillahi. Kemudian turun ayat yang ketiga, qul ud'ullaha aw ud'ur rahman. Maka Nabi tambah bismillahirrahman. Turun ayat yang terakhir untuk menyempurnakan bismillah pada kata innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim, maka disempurnakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Lafaz Allah. Lafaz Allah adalah satu nama bagi zat yang wajib ada, yang layak, yang berhak baginya segala puji. Kalau dalam bahasa Arab, takrif bagi lafaz Allah dinamakan sebagai lafzul jalalah. Lafzul jalalah ni apa? Alamun ala dzatil wajibil wujud. Nama bagi satu zat yang wajib ada. Al-mustahiqu li jami'il mahamidi. Yang layak, yang berhak baginya segala kepujian. Itulah sifat Tuhan yang hakiki. Sebab itulah Allah Ta'ala bersabda pada Nabi, hal ta'lamu lahu sawiyya. Tidak ada seorang pun di kalangan makhluk yang dipernamakan dengan nama Allah. Sebab nama Allah ni khas kepada nama Tuhan. Sebab itulah dalam Al-Quran Allah Ta'ala bertanya kepada Nabi Muhammad dalam bentuk istifham ingkari. Hal ta'lamu lahu sawiyya. Adakah engkau tahu ya Muhammad seseorang yang dipernamakan dengan nama Allah? Tidak ada. Tidak ada seseorang pun makhluk yang dipernamakan dengan nama Allah. Kerana nama Allah ni khas bagi Tuhan yang bersifat yang wajib ada, yang layak baginya segala kepujian. Maka ulama membahas lafzul jalalah, itulah kalimah Allah, itulah yang dikatakan sebagai ismul a'zam. Lafaz jalalah kalimah Allah, itulah ismullahil a'zam. Apa yang dikatakan ismullahil a'zam? Ismullahil a'zam, apabila kita berdoa dengannya, pasti akan diistijabahkan doa. Itu yang dikatakan ismullahil a'zam. Kalau kita berdoa dengannya, pasti akan dimustajabkan doa. Jadi ulama membahas di kalangan Asmaul Husna, walillahil asmaul husna, 99 nama Allah, yang manakah yang dikatakan ismullahul azam? Yani bila kita berdoa dengannya pasti akan diistijabahkan doa. Maka jumhur ulama kata ismullahil azam adalah lafaz jalalah Allah. Kerana dalam Al-Quran lafaz Allah disebutkan sebanyak 2360 kali. Maka jumhur ulama kata ismullahil azam adalah lafaz Allah. Kalau kita kata lafaz Allah adalah ismullahil azam, kerana apa bila kita berdoa dengan lafaz Allah tidak diistijabahkan doa? Itu kerana kita tidak mencukupkan syarat untuk diistijabahkan doa. Kerana di antara syarat untuk dimustajabkan doa adalah makan perkara yang halal, beradab dengan Allah dalam keadaan berwudu dan sebagainya. Itu aja. Mengikut pendapat Imam Nawawi rahimahullah dan sebahagian ulama yang lain, dia kata ismullahil azam bukan lafaz Allah. Ismullahul azam adalah ya hayyu ya qayyum. Itu kata Imam Nawawi rahimahullah. Dia kata la ismullahil azam bukan lafaz jalalah. Ismullahil azam adalah ya hayyu ya qayyum. Kerana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, ismullahil azam fi thalathati mawadhi'a fil Baqarah wa Ali Imran wa Taha. Itu sabda Nabi. Jadi berpegang dengan sabda Nabi itu, kata Imam Nawawi, ismullahil azam adalah ya hayyu ya qayyum. Kerana apa?
Kerana dalam surah Al-Baqarah ada Ya Hayyu Ya Qayyum, ada Al-Hayyul Qayyum pada ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum dalam ayatul kursi. Dalam Al Imran ada Al-Hayyul Qayyum pada kata Al-Hayyul Qayyum. Lillahi ma fis samawati wal ardi. Tak ingat tu. Dalam Al-Imran ada kalimah Al-Hayyul Qayyum. Yang ketiga pada surah At-Taha. Pada surah Taha pada firman Allah wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Jadi dalam ketiga-tiga surah, surah Al-Baqarah, surah Al-Imran dan surah Taha ada lafaz Al-Hayyul Qayyum. Dan Nabi kata Ismullahil Azam fi thalathati mawadhi'a fil Baqarah wa Ali Imran wa Taha. Jadi kata Imam Nawawi, Ismullahil Azam adalah Al-Hayyul Qayyum. Kemudian pada kalimah Ar-Rahman, pada kalimah Ar-Rahman Ar-Rahim, sifat Ar-Rahman Allah itu meratai bagi keseluruhan makhluk. Tidak kiralah sama ada mereka itu kafir ataupun muslimin. Dengan sebab sifat Ar-Rahman Allah, maka golongan orang kafir mendapat nikmat. Adapun sifat Rahim Allah itu hanya kepada golongan muslimin, golongan mukminin. Sebab itulah hadis Nabi bersabda, Ya Rahmanad dunya wa rahimahuma. Ya Rahmanad dunya wa rahimahuma. Jadi sifat Ar-Rahman Allah itu umum, meratai bagi keseluruhan makhluk. Sama ada di orang Islam, orang kafir, munafik, murtad dan sebagainya, dapat sifat Ar-Rahman Allah, dapat nikmat daripada Allah. Adapun sifat Ar-Rahim itu hanya kepada golongan mukmin, golongan muttaqin, mendapat nikmat syurga di hari akhirat. Kemudian dia kata alhamdulillahilladzi nazzala hudan wa mau'izatan lil ibadi ahsanal hadis. Bermula puji itu bagi Tuhan yang menurunkan hal keadaannya pertunjukan dan pengajaran bagi segala hamba-Nya akan seelok-elok perkataan, iaitulah Quran yang mulia. Selepas dimulakan dengan bismillah disusuli dengan alhamdulillah, kerana sabda Nabi kullu amrin dzibalin la yubda'u bil hamdalati fahuwa aqta' wa fi riwayatin fahuwa ajzam wa fi riwayatin fahuwa abtar. Setiap pekerjaan yang penting dalam agama tak dimulakan dengan alhamdulillah, maka pekerjaan itu dianggap sebagai kurang barakah. Sebab itulah dalam taklifat, dalam karangan dimulakan dengan bismillah dan alhamdulillah supaya dapat mendatangkan barakah. Lagi pula Nabi bersabda, innallaha yuhibbul hamda yuhmadu bihi liyusiba hamidahu. Sesungguhnya Allah Ta'ala tu kasih bahawa dipuji, dia tu dipuji supaya dapat dia memberikan pahala kepada orang yang memuji kepadanya. Dan banyaknya puji kepada Allah itu kembali faedah kepada kita. Kerana Nabi kata hamdulillahi amanun lin ni'mati min zawaliha. Memuji kepada Allah itu satu jaminan aman bagi nikmat daripada hilang. Satu jaminan daripada hilang nikmat. Semakin banyak kita puji Allah, itu satu jaminan nikmat yang kita dapat tak hilang. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, la azidannakum, aku akan menambahkan nikmat kepada kamu. Alhamdulillah, dia kata bermula puji itu bagi Tuhan yang menurunkan. Jadi ulama membahas puji yang paling afdal itu apa? Puji yang paling afdal adalah alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Itulah puji yang paling afdal. Kerana dalam puji itu kita memuji keseluruhan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Jadi puji yang paling afdal adalah dengan kata alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Kerana diambil daripada kisah Nabi Adam alaihi salam. Ketika Nabi Adam
alaihi salam diturunkan ke dunia, dia minta kepada Allah dua perkara. Yang pertama, minta diajarkan segala usaha ikhtiar untuk dapat dia hidup di dunia. Dia kata, ya Rabbi alimnil makasibah. Itu permintaan pertama Nabi Adam. Ya wahai Tuhanku, ajarkanlah kepada aku akan segala usaha ikhtiar untuk aku hidup di dunia. Itu satu. Yang kedua, diminta kepada Allah, ajarkan kepadanya satu kalimah yang menghimpunkan segala puji. Diminta kepada Allah yang kedua, minta kepada Allah, ajarkan kepadanya satu kalimah yang dapat menghimpunkan segala puji. Wa'allimni kalimatan tajma'uli fihal mahamidah. Dan ajarkanlah kepada aku ya Allah satu kalimah yang boleh menghimpunkan segala puji. Maka Allah Ta'ala wahyukan kepada Nabi Adam, Qul thalathan inda kulli sabahin wa masa'in, alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Katalah olehmu ya Adam pada 3 kali pagi, 3 kali petang, alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Maka ulama mengambil di situ bahawasanya puji yang paling afdal adalah alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Dia kata, bermula puji itu bagi Tuhan yang menurunkan hal keadaannya pertunjukan dan pengajaran bagi segala hambanya akan seelok-elok perkataan. Ahsanal hadis. Ahsanal hadis itu apa? Al-Quran. Sebab tu dia kata yaitulah Al-Quran. Jadi musannif atau tuan kitab kita memuji kepada Allah yang telah menurunkan Al-Quran kepada kita sebagai petunjuk dan sebagai mau'izah, sebagai peringatan kepada manusia. Jadi ahsanal hadis itu adalah sebahagian daripada nama Al-Quran. Sebab Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutasyabihan mathaniya taqsya'iru ila akhirih al-ayah. Jadi ahsanal hadis sebahagian daripada nama Al-Quran. Alhamdulillah, Allahu nazzala ahsanal hadith. Ahsanal hadis adalah sebahagian daripada nama Al-Quran. Nama Al-Quran tu banyak. Kitab pun nama Al-Quran. Hamim wal kitabil mubin, itu sebahagian nama Al-Quran. Di antara nama Al-Quran, kalam, hatta yasma'a kalam Allah. Sebahagian nama Al-Quran, kalam. Nur pun sebahagian daripada nama Al-Quran. Wa anzalna ilaikum nura. Zikrun pun sebahagian nama Al-Quran. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalnahu. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalnahu. Di antara nama Al-Quran, Karim. Innahu laqur'anun karim. Ali pun sebahagian daripada nama Al-Quran. Wa innahu fi ummil kitab ladaina la'aliyyun karim. Ali sebahagian daripada nama Al-Quran. Banyak nama Al-Quran. Setengah kata 100 nama. Mengikut pendapat Imam Al-Fairuzabadi dalam kitab Basair Zawid Tambis fi lataifil kitabil aziz, keseluruhan nama Al-Quran ada 100 nama. Mengikut pendapat Imam Az-Zarkashi dalam kitab Al-Burhan fi ulumil Quran, nama keseluruhan Al-Quran ada 550 nama. Jadi apa faedah? Kalau mengikut kaedah bahasa Arab, kathratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyak nama itu menunjukkan di atas mulianya dia. Banyak nama Al-Quran, setengah kata 100 nama, setengah kata 550 nama, itu menunjukkan di atas Al-Quran itu mulia. Kathratul asma tadullu ala syarafil musammah. Jadi segala puji bagi Allah yang telah menurunkan akan ahsanul hadis, yakni yang telah menurunkan akan Al-Quran, hudan wa mau'izatan lil ibad, akan sebagai petunjuk dan sebagai mau'izah, sebagai satu peringatan bagi manusia. Jadi Al-Quran itu ada tujuan dia untuk mau'izah. Yang kedua, hudan. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, sifat Al-Quran itu 4.
Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sifat Al-Quran itu 4. Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum. Wahai manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu satu mau'izah daripada Tuhan kamu. Jadi sifat Al-Quran yang pertama dia itu mau'izah, peringatan kepada manusia. Yang kedua wa shifaa'un lima fis sudur, dan sebagai mengubati hati, sebagai pengubat hati. Sebab tu dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman, innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Sesungguhnya orang mukmin itu apabila mereka mendengar akan Al-Quran, hatinya gemetar. Sebab tu Al-Quran itu adalah syifaa'un fis sudur, perkara yang dapat mengubatkan akan penyakit hati. Jadi sifat Al-Quran yang kedua syifa'. Sifat Al-Quran yang ketiga wahudan, petunjuk bagi manusia. Sifat Al-Quran yang keempat warahmatun lil mu'minin, dan menjadi rahmat bagi orang yang beriman. Jadi sifat Al-Quran itu 4. Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum, satu mau'izah. Yang kedua wa shifaa'un lima fis sudur, yang ketiga wahudan, yang keempat warahmatun lil mu'minin. Sebab itulah dia puji kepada Allah yang telah menurunkan ahsanal hadis, yakni Al-Quran, sebagai hudan dan mau'izah kepada hamba. Kemudian dia kata wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil basyirin nadhir bijawami'il kalim wal qaulil hafiz. Dan selawat dan salam ke atas penghulu kami Nabi Muhammad, dan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad yang menyukakan. Nabi Muhammad sifat dia al-bashir. Al-bashir ni apa? Yang memberi khabar gembira. Dan itu dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Tidak kami utuskan akan kamu wahai Muhammad melainkan kepada keseluruhan manusia. Basyiran wa nadhira, akan sebagai bashir. Bashir ni apa? Memberi khabar gembira. Dan yang kedua nadhir. Nadhir ni apa? Memberi khabar duka cita dan menakutkan. Walakin aktsaran nasi la ya'lamun, tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Jadi selawat dan salam di atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersifat bashir, yakni yang menyukakan, dan nadhir. Nadhir ni apa? Yakni yang memberi peringatan, yang menakutkan, dengan segala kalimah yang menghimpunkan bagi segala maksud. Dengan segala kalimah yang menghimpunkan segala maksud. Jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim maksudnya apa? Lafaznya sedikit tapi maknanya banyak. Sebab tu Nabi bersabda, bu'istu bijawami'il kalim. Bu'istu bijawami'il kalim. Aku diutuskan dengan jawami'ul kalim. Apa maksud jawami'ul kalim? Lafaznya sedikit tapi maknanya banyak. Banyak hadis Nabi yang lafaznya pendek tapi maksudnya panjang. Antaranya innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan itu dengan niat. Sebab itulah pada hadis innamal a'malu binniyat, kata Imam Syafi'i radhiyallahu rahimahullahu taala anhu, dia kata pada hadis innamal a'malu binniyat itu adalah sulusul ilmi. 1/3 ilmu berada pada hadis innamal a'malu binniyat. Walaupun lafaznya pendek tapi maknanya panjang. Dan kata Imam Syafi'i, hadis innamal a'malu binniyat itu masuk pada 70 bab dalam masalah fikah. Hadis innamal a'malu binniyat itu masuk dalam 70 bab dalam masalah fikah. Jadi Nabi itu diutuskan dengan jawami'ul kalim, yakni lafaznya pendek tapi maknanya panjang. Maknanya banyak. Antara hadis jawami'ul kalim, ad-dalu 'alal khairi ka fa'ilih. Orang yang menunjukkan di atas melakukan kebajikan samalah seperti mereka yang melakukan kebajikan. Al-bala yuwakkalu bil mantiq. Al-bala yuwakkalu bil mantiq. Bala itu diturunkan dengan sebab tuturan kita. Jadi itu di antara hadis yang bersifat jawami'ul kalim. Lafaz pendek tapi makna dia panjang.
Dan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad yang menyukurkan al-bashir dan menakutkan an-nadhir dengan segala kalimah yang menghimpunkan, yakni jawami'ul kalim, bagi segala maksud dan dengan perkataan yang menyungguh-nyungguhkan. Kemudian dia kata wa ala alihi wa ashabihil hadin alladzina syaduddin. Kita berhenti di situ pada kata wa ala alihi wa ashabihil hadin alladzina syaduddin. Kita akan bersambung insya-Allah pada minggu hadapan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bis-shawab. Amin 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 ya rabbal alamin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa wasi' rizqana wa nawwir qulubana waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.